record dulu. Sebelum saya start, kita start sekali dengan recap sikit market minggu lepas, apa yang kita entry dan apa setup yang kita tak jadi. Okay, so untuk minggu lepas punya market, Euro Canada, saya ada bagi setup sell kat sini gang setup sell kat sini. Okay, kat sini, so price tembak ke atas lah. Okay, so kena SL. Okay, so first setup untuk AUD Canada, kena SL. Untuk currency AUD Canada, kita tak ada entry. Euro AUD, kita menjangkakan support ini akan pecah, tapi price tak pecah. Okay, kita menjangkakan support ini akan pecah sebab dah banyak kali dia test kan, tapi tak pecah-pecah geng. Tak pecah-pecah dia. Okay, so untuk setup ni kita tak ada entry sebab kita target untuk sell. Okay, Euro JPY terus melambung naik. Euro USD dah ada breakout channel, okay, and dah ada retest apa, siapa yang ada buy kat channel ini 85 pip guys, tapi saya tak ada entry. Okay, so untuk EN, Euro NZD, price ada running dalam 120 pips. Okay, 120 pips untuk Euro NZD. UJ tak ada entry. UCAD handsome, okay, dia masuk zone. Ngam-ngam dia masuk zone and terus running dalam 70 pips lah, 70 pips plus lah. Okay, untuk USD CHF tak ada entry. Untuk GBP Canada, okay, sebelum price pecah ke atas ni, kat sini price ada membuat rejection lah. Price floating dalam 17 pip lah. Okay, sebelum membuat kejatuhan sebanyak 78 pip ataupun 80 pips lah. Okay, untuk GBP Canada. Untuk GA pula, kita menjangkakan juga support ini akan pecah, tapi kita tak ada buat decision apa-apa, just mapping saja. So tak nak claim. GBP USD tak ada setup untuk kita masuk. GBP NZD ada setup untuk kita masuk. Okay, so far sekarang dah running almost 170 pips lah. So kita winning 3 setup lah untuk currency. Dan untuk gold pula banyak lah kita entry lah. Untuk gold banyak kita entry atas bawah. Tapi daripada hari Isnin tak ada SL. Selasa kita tak ada SL. Rabu untuk gold punya setup pun tak ada SL. Hari Khamis lah. Hari Khamis baru ada 2 SL lah. Hari Khamis 2 SL, hari Jumaat 1 SL lah. So 3 SL dengan 1 Euro Canada lah. So ada 4 SL lah untuk minggu lepas. Okay, so biasanya orang kalau dia SL sekali, ganap dia punya profit daripada hari Isnin kan. Jadi korang kalau kata ada tabiat macam tu, mohon-mohon lah cepat-cepat lah untuk pecah-pecah account lah. Okay, so kita start analisis daripada ECAD dahulu. Okay, kita start analisis daripada Euro Canada. Untuk Euro Canada ini sekiranya kita nak buat sell, nak mencari sell adalah di point sini lah. Okay, di point sini sebab sekarang ni tengah ada momentum. Okay, tengah ada bullish momentum. Jadi untuk kita sell adalah di kawasan daily lah. Daily resistance di area sini. Okay, kita fokus sell dekat sini. Daily zone. Sini kita tulis daily zone. Okay, so kita tunggu dah price sampai ke sini untuk kita ambil risk. Dan mungkin kejatuhan ini boleh pergi jauh barangkali sebab ini adalah daily zone kan. So perumpamaan market seperti inilah yang saya beranggapan. Okay, so ini adalah point yang untuk kita nak sell. Untuk Euro Canada di kawasan daily resistance ataupun weekly punya resistance lah. Daily weekly. Kalau kata kita tarik weekly dia sampai atas sini kan. Jadi kita makin daily saja. Oh, dia punya tengok. Zone pun kecil kan, 15 pip je, handsome lah tu. Okay, so kalau kata dia masuk, kita akan entry sama-sama untuk Euro Canada. Okay, settle Euro Canada. AUD Canada tak mau trade sebab dah trade ECAD. Euro AUD kita boleh sell sini kan. Kita boleh sell sini kan. Okay, ini yang kita tunggu-tunggu daripada minggu lepas kan. Okay, ini yang kita tunggu-tunggu daripada minggu lepas. Dan ini adalah setup full margin kan. Okay, ini adalah setup full margin untuk Euro AUD. Untuk sell lah. Okay, sebab apa saya kata setup full margin? Macam yang korang nampak ataupun pernah belajar dekat sini,
berlaku banyaknya rejection dekat sini. Okey, ini adalah time frame weekly ataupun time frame mingguan. Okey, dalam satu candlestick ni bersamaan dengan satu minggu. Okey. So dekat sini minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga, minggu keempat, minggu kelima, minggu keenam. So dah 6 minggu geng. Okey, kalau korang pernah belajar berkaitan dengan price action ataupun candlestick behavior. Okey. So dah 6 minggu. Price masuk je kawasan resistance ini, meninggalkan shadow ataupun hari dia masuk je dalam zone ini kan. Dia masuk je dalam zone ini, hari Khamis atau hari Jumaat dia akan close sebagai rejection. Dia akan close sebagai shadow lah. Jadi dengan adanya analisis dan telitian daripada 6 minggu lepas punya movement ataupun price action, so kita menjangkakan pada minggu ini Euro AUD akan close sebagai rejection lagi. Jadi ini adalah setup full margin geng. Kalau korang ada modal nak henjut, boleh henjut kat sini lah. Okay, so saya kecilkan zone. Kita ambil paras atas sini untuk kita masuk lah di paras sini. Kejap. Kalau kita buka H4 kita kecilkan lagi sikit. Pada paras sini should be okay. Okay, handsome. So dekat sini saya tulis weekly rejection. Weekly rejection zone. So kita tunggu dia masuk dalam sini geng. Okay. Kalau kata dia masuk pada hari besok, kita akan ambil risk lah. Baik, untuk esok zone berapa pip lebih kurang dalam 32 pip, 33 pip geng untuk zone weekly punya rejection ini, sebab ini adalah zone weekly jadi zone dia besar sikit. Jadi korang pandai-pandai manage korang punya entry. Bila price masuk dalam zone ni jangan jadi orang gila lah, ataupun jangan gila babi lah. Gila babi ni macam mana tahu tak? Price baru masuk zone kan, dalam satu tempat tu dia layer dekat nak 10 layer, 15 layer. Jadi kalau kata zone macam ni, okay, price masuk saja, masuklah satu layer dulu. Okay, dia naik atas sikit, tambah lagi satu layer, sampai cukupkan korang punya apa ni, yang account yang willing to risk lah, ataupun amount yang willing to risk lah, yang berani korang merisikokan korang punya equity tersebut. Okay, mengikut zone yang sedia ada, zone dalam 31 pip. Jadi korang manage korang punya entry. Okay, jangan gila babi lah, masuk gila babi tekan kan. Kita kalau kata nak full margin ni, okay, kalau kata nak full margin ini, kita tambah layer kita bukan bukan semasa price naik. Okay, kita tambah kita punya layer bukan semasa price naik. Price masuk dalam zone, kita layer sikit je, letak dalam 10 sen, 15 sen kan. So bila ada momentum berlaku, masuk momentum tu macam mana? Bila ada satu candle H1 ke H4 ke kan, tiba-tiba keluar candle merah kan, macam ni kan, baru kita boleh tambah layer kan. Kita layer dengan adanya momentum, lagi sedap lah. Sebab apa? Bila kita full margin ni, kita akan scalper lah. Okay, kita akan automatic jadi scalper. 40 pip, 50 pip kita akan cabut. Jadi untuk setup EA ni memang sedap. Memang sedap. Jadi kita tunggu price atas ni untuk kita masuk. Okay, so perumpamaan market seperti ini saya punya tanggapan ataupun dia punya senario movement lah. Tak lawa lah. Sekejap saya padam balik. Okay, start dari sini tak lawa. Kita start sini lah. 1, 2, 3. And boom. Okay, ini kita punya expectation. Okay, untuk sell di paras ini. Di kawasan weekly punya zone. Okay, so kejatuhan ini boleh sampai mana pula? Jom kita tengok balik. Okay, daripada 6 minggu lepas punya candlestick, daripada time frame weekly lah. So kejatuhan, kalau kata kita kaji daripada minggu lepas, price pernah floating dalam 40 pip juga kan, dan membuat kejatuhan sebanyak 116 pip. Untuk 5 minggu lepas, price membuat kejatuhan sebanyak 67 pip. Maksudnya dia tutup candle pada minggu tersebut sebanyak 67 pip lah. Dan pada 3 minggu lepas,
Okay, price tutup sebanyak 46 pip. Dan pada 2 minggu lepas, ini drastik sikit lah. Okay, price membuat kejatuhan sebanyak 117 pip untuk penutup minggu lah. Okay, jadi untuk minggu lepas, price sangkut kat sini saja 50 pips lah. So, bila dia masuk dalam zone ini, kita akan ambil risk. Okay ke? Jadi, saya dah kecilkan zone ini. Jadi kemungkinan ada chance price tak sampai. Kadang-kadang price boleh sampai kan. Jadi kita mengurangkan kita punya risiko. Okay, untuk kecilkan zone lah. Kalau kata price tak masuk zone, kita anggap dia tak ada rezeki. Okay, kalau kata dia masuk zone, kita balon lah sama-sama. Okay, so settle untuk EA. Untuk kita mencari sell dari paras ini. Kita pergi ke next pair ialah Euro JPY. Tengok Euro JPY ni melantur je naik kan. Dah nak sampai kawasan paling tinggi kan ni. Naik tak berhenti kan EJ? Korang tengok ni, tak berhenti dia naik. Tak berhenti dia naik. Terpacak je. Pada start tahun 2020. Tahun 2020 ekonomi Jepun betul-betul teruk lah sekarang. Walaupun diorang ada jenama Toshiba. Toshiba, Yamaha, Honda. Mata wang diorang betul-betul lemah geng. Euro JPY mengambil kesempatan atas ini. Naik, total naik daripada tahun 2020 sebanyak almost 4,800 pip kan. Dia terbang je. Jadi bila dia terbang ni kan, sampai pula di point resistance ini kan. Jadi point resistance ini sebenarnya kita kena buat decision lah untuk kita masuk kan. Tapi mengikut macam ni punya movement, mungkin dia akan reject sikit je lah kan. Mungkin dia akan reject sikit. Jadi korang rasa perlu ke kita ambil risk untuk sell EJ ni? EJ ni boleh tahan ke kasar dia punya pergerakan? Dia punya pergerakan kasar ke? Patut ke kita nak ambil risk kat sini? Kalau kata market yang macam ni punya rupa kan, bagi pendapat dan pandangan saya, kita mencari buy itu lebih bagus lah daripada mencari sell lah. Tapi kat sini takut dia create double top pula kan. Tapi tak apa kan. Dengan trend yang macam ni punya rupa, tak naik tak turun-turun. Okay, naik tak turun-turun ataupun naik tak rehat ni kan. Jadi kita kalau boleh kita elakkan lah. Okay, kita mencari buy adalah lebih baik. Okay, this kita marking sebagai reference saja lah. Reference saja. So kalau kata nak buy mungkin di paras sini satu. Okay, kita ride along with the trend. Kita menunggang apa yang trend buat, kita tunggang dia. Okay, jadi kita try mencari buy di paras sini. Paras sini. Dah besar ya Zun. Tak berapa pip? 60 pip besar ya. Tinggal lagi sikit. Sini should be okay. Ni berapa pips? So dia sekejap tengok sekejap. 56 pips. Okay gang. So ini menjadi buy zone 1 kita. Buy zone 1. Kalau kata kod-kod ada offer kan, dia masuk ni kita boleh buy. Ni buy zone 2. So perumpamaan market yang kita anggapkan ataupun predict adalah seperti inilah. Okay. 1. Ini adalah yang pertama dan ini adalah yang kedua. Okay, so kita target buy di paras sini lah. Okay, sekarang ni market dah sampai weekly punya resistance, tapi kita takut nak sell kan. Kita takut nak sell, jadi lebih baik kita tunggu buy lah. Kalau kata ada retracement ke kan, mana tahu candle gila ada apa-apa news ke kan, dia boleh turun sampai ke kawasan hijau ni, kita akan ambil risk. Okay, so settle EJ, kita pergi ke Euro USD macam yang korang nampak ataupun pernah belajar berkenaan dengan channeling. Channeling, okay, channeling ni market bergerak dalam bentuk channel lah, okay. Pada start pada bulan 2, okay, start pada bulan 2, Disember 2023, daripada paras tertinggi dekat sini, price membuat channeling lah, okay, ataupun bergerak dalam channel panggil lah dalam Melayu dia, tak faham lah, nak sebut, tak gerti lah.
aku gerti sebut orang putih, channeling. Okey, ataupun dia bergerak dalam lingkungan channeling lah. Okey, dia bergerak dalam atas bawah, di bawah trend line lah. Okey, di bawah trend line. Okey, dan di atas trend line daripada bawah. Jadi bila kita ada satu breakout macam ini, bila ada breakout macam ni dan price pun dah retest kan. Okey, dekat channel ni. Okey, price dah retest pun dekat channel ini. Jadi apa yang kita boleh buat? Bila dah ada setup yang macam ni dan setup pun dah berlaku kan. Jadi apa kita boleh? Kita cari kawasan-kawasan resisten yang berdekatan. So ini adalah kawasan resisten yang berdekatan. Okay, ini adalah kawasan resisten yang berdekatan. Kita marking je dulu. Bukan sell kan? Ini bukan sell. Kita just marking saja. So kita tulis kat sini nearest resistance. Resistance yang paling terdekat lah dalam keadaan semasa. Okay, so ini menjadi tempat untuk kita buy nanti geng. Mana tahu ada offer nanti kan, dia turun. Jadi ini menjadi penanda aras untuk kita masuk buy nanti. Okay, satu. Dia tak sampai bawah sini. Buy zone 2. Sini buy zone 1. Okay, settle. Jadi kita punya expectation untuk EU ini, Euro USD ini seperti ini. Okay, satu dah breakout, dah retest dah pun. So kita harap dia turun balik, memberi diskaun kepada kita and membuat tembak ke atas lah sampai ke paras sini. Okay, tempat tertinggi dia start membuat channeling lah. Okay, so ini saya punya tanggapan lah. Okay, untuk Euro USD. Okay, sebab dah ada breakout, first kali dah ada breakout, channeling. Okay, yang kedua, sebab yang kedua dah ada breakout, resistance. Okay, so ini adalah nearest resistance kat sini, price dah pecah. Semua resistance yang kat atas ni dia sangkut lah, membuat kejatuhan balik. Jadi kalau kata dia offer kita, okay, membuat kejatuhan balik, ataupun turun balik di buy zone satu ni, kita akan ambil risk lah untuk buy. Okay, untuk Euro USD. So settle untuk EU settle. Kita pergi ke next pair, EN. Euro NZD. Okay, Euro NZD. Minggu lepas punya pair running 120 pip kan. Okay, saya padam ini. Kita tengok apakah yang kita boleh buat dekat Euro NZD ni. Kalau kata kita nak sell kat sini geng, saya takut kat sini boleh jadi fake out setup ni dekat sini ni. Ada resistance yang sama baris. Ada resistance yang sama baris kat sini, nampak ni. Dia terjadi betul-betul sama baris ni. Kalau korang pernah belajar, siapa tahu pasal fake out? Siapa tahu pasal fake out ataupun force breakout? Siapa tahu? Unmute lah kalau siapa tahu. Force breakout, siapa tahu? Tahu sir, tahu. Tahu so force breakout ni terjadinya kalau macam mana kita nak kesan force breakout ni, macam mana kita nak kesan terjadinya fake out ataupun force breakout lah. So kita nak kesan dia ada satu cara ataupun dua cara. Cara yang pertama adalah macam sama baris kan sir? Dia punya resistance sama baris. Dia ada apa tahu tak? Dia ada ni. Dia ada R1, R2, R3. Saya tukarkan dia ke kiri. Okey. Dia ada R1, R2, R3, nampak ni. Dia jadi betul-betul sama baris. R1, R2 dan R3 lah. Dan dia terlebih pun tak banyak sangat. Dia terlebih mungkin dalam 1 pip boleh dimaafkan, 2 pip boleh dimaafkan lah. Okey. Kalau kata dia resisten dia tak sebaris, tiba-tiba dia terlebih dalam 10 pip, 7 pip, itu dah tak valid lah. Okey. Tu dah tak valid. Dia mesti jadi betul-betul sebaris macam ni. Cantik. Dan dia mesti terjadi lebih daripada 2 resisten kan. Okey, 2 point of resistance. Okey, kat sini yang pertama. Okay, kita kat sini yang kedua dan sini yang ketiga lah. Jadi dia lebih daripada 2. Jadi kita boleh gunakan ni sebagai kawasan force breakout yang mungkin ramai trader ataupun trader-trader di serata dunia akan sell di paras sini geng. Tapi sebenarnya dia akan cari kawasan DBD, drop base drop. Okay, dia akan cari mencari kawasan drop base drop.
Okay. Biasanya kawasan drop base drop ini mungkin di paras sini. Baru price akan start membuat kejatuhan di paras sini. Okay, kat sini kita ada apa? Kat sini kita ada drop and base. Kat sini nampak Kat sini kita ada drop, base, drop, bump. Okay, jadi kawasan ini menjadi kawasan reference kita untuk kita henjut. Okay, di kawasan fake out ni. So ini kita tulis sebagai fake out setup. DBD, drop base drop. Ya, DBD zone. DBD zone, drop base drop. And term. Jadi apa kita perlu buat kan? Kalau kita dah tahu price ini boleh sampai ke atas, apa perlu kita buat? Kau dah tahu kan price ini kemungkinan dia ataupun dia punya possibility tinggi untuk dia sampai ke atas ini, apa yang perlu kita buat? Kita cari buy. Cari peluang. Okey. Kita cari peluang untuk buy. Betul. Okay, kita cari peluang untuk buy. Jadi cari peluang untuk buy pula dekat mana kan? Nak cari peluang untuk buy kat mana? Jadi kita try. Siapa yang datang kelas pada hari Sabtu lepas, saya ada ajar korang. Kat sini kita tarik trend line untuk kenal pasti tempat breakout yang pertama. Okay, sini kita ada breakout. Dan breakout ini dah test ke belum? Kita tengok sikit. Breakout ini M15. M15 belum test lagi tak? Kita boleh jadikan kawasan sini sebagai reference ataupun penanda aras untuk kita mencari buy, okey, di kawasan sini. Sebab ini macam apa ni, fresh BO lagi lah. Okey, di kawasan sini fresh BO lagi. Dan sini adalah kawasan daily area. Zone berapa feet ni? 46 feet, kecil-kecil sikit. Okay, so kita menjadikan sini kawasan RBS. Resistance become support. RBS zone. Buy area. Okay, settle. So kita pergi ke H4. Jadi kita tunggu dekat sini sama-sama. Kalau kata dia masuk dalam zone ini, kita akan T-buy dia lah. Okay, kita akan T-buy dia. Okay, so dekat sini kita ada trend line. 1, 2, 3 and bump. Breakout. Okay, breakout. 1, kita tunggu dia retest sini balik untuk kita buy. Dan buy ini bersifat long term lah. Okay, bersifat long term sampai ke sini. Baru kita akan sell di atas sini. Okay. So kenapa mencari buy kat area di paras sini kan? So mencari buy di paras sini, macam yang kawan-kawan tahu, sebelum kita membuat apa-apa decision, sebelum kita membuat apa-apa mengambil apa-apa risiko di dalam market ataupun membuat apa-apa position di dalam market, macam yang saya bagi tahu ke orang, kita mesti kena ada 2 sebab yang munasabah ataupun lebih daripada 2 sebab yang munasabah untuk kita masuk dalam market. Sebab ini kita bermain dengan duit lah. Okey, kita bermain dengan duit. Bila kita bermain dengan duit, jadi hati-hatilah menggunakan kita punya duit dalam mencari entry ataupun membuat entry. Jadi sebab yang pertama dekat sini, yang pertama sebab dia kita ada trend line breakout. Okey, kat sini memang clear, nampak dengan mata kasar. Kawasan ini telah dipecahkan lah. Trend line ini telah dipecahkan. Itu sebab yang pertama. Sebab yang kedua pula, kita ada kawasan nearest resistance. Ini adalah resistance semasa tertinggi. Okey, ini adalah resistance semasa tertinggi kat sini Price pecah, pump. So kita ada 2 sebab. Sebab yang ketiga, dia berada di kawasan daily zone ataupun daily zone dia dah collect. Okey, so ini adalah sebab yang ketiga dan mungkin ada penambahan sebab. Sebab yang keempat, dan ini adalah mungkin fake out setup yang price boleh mencari kawasan atas ini untuk membuat penurunan. Okey, so settle untuk Euro NZ ini kawan-kawan. Take note Euro NZD ni. Euro NZD ni untuk pengetahuan kawan-kawan semua. Kalau saya share setup Euro NZD, okey, 10 setup, kadang-kadang 9 jadi geng. Kadang-kadang 8 jadi, kadang-kadang 1 tak jadi, kadang-kadang 2 tak jadi. Kebiasaannya setup EN saya ini, Euro NZD ni adalah pair favorite saya. Okey, pair favorite saya. Jadi kalau boleh
analisis yang saya berikan dekat korang ni dengan sebab-sebab yang kukuh yang saya beritahu dekat korang ini, dapat korang buat duit sedikit lah. Kalau kata price melanggar saya punya analisis, kita puas hati lah. Kita puas hati, kita dah buat yang terbaik. Kita dah analisis menggunakan kita punya ilmu, knowledge. Kalau kata dia langgar, itu belum rezeki lah. Kalau tapi mengikut kita punya fahaman dan analisis, ini barang mesti boleh terbang. Ini barang mesti boleh terbang. Okay, so settle untuk Euro NZD. Kita pergi ke next pair. UJ tak mau trade, UCAT pun saya menunggu fake out setup jugalah. Okay, tapi price dah masuk kita punya zone buy di pada sini lah. Kalau kata USD Canada ini, target saya masih buy lagi kan. Kalau kata price turun balik ke kan, masuk dalam zone ini balik, kita akan ambil risk lagi sekali lah di dalam zone ini. Sebab apa? Zone ini sideway banyak kali kan. Zone ini sideway banyak kali. Dah berapa hari ni time frame daily ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 hari dah ada sideway di paras sini lah. Jadi kemungkinan minggu ini, kemungkinan dia boleh cari balik zone buy di bawah sini lah. Jadi kalau kata dia masuk lagi zone buy bawah sini, kita akan ambil risiko lah. So untuk USD Canada ni, kalau dia jalan 50 pip ke, 50 pip, 60 pip, cabut lah So settle UCAT, USD Seychelles, GBP Canada, kita tukar kita punya sell zone di paras tertinggi di area sini. Okay, untuk kita mencari sell. Okay, di pada sini. Jadi berapa pip lagi nak masuk zone? Lebih kurang dalam 30 pip lagi lah nak masuk zone. Okay, untuk GBP Canada, saya punya tanggapan seperti ini. 1, 2, 3. Okay geng, so untuk GBP Canada kita akan ambil risk di paras H4 punya resistance ataupun daily resistance di paras sini lah. Okay, untuk GBP Canada pasang alam dulu. Okay, sebab GCAT ni senang sikit lah sebab dia dah nak sampai daily kan. So dah sampai daily resistance ni, apa kita boleh ambil risk lah. Okay, so untuk GBP AUD pula. Okay, GBP AUD pula. Kalau kata kita tengok daripada time frame weekly pun dah bagi shadow banyak kali lah. Okay, dah bagi shadow banyak kali di paras sini lah. Okay, di paras sini. Jadi kemungkinan price akan membuat kejatuhan ataupun rejection lagi lah di paras sini. Okay, daripada time frame weekly. So kita pergi ke daily, zone lah. Okay, kita kecilkan zone ni, zone 131 pip kan. So kita kecilkan kemungkinan di paras sini. Okay, di pada sini untuk kita mencari sell. Okay, untuk kita mencari sell. Berapa pips zone ini? 35 pips. Should be okay. 35 pips. Ini zone apa gang? Ini zone apa? Ini zone apa gang? Ini zone apa kalau korang tahu? QM ke? QM sir. QM ke? Ini QM grade apa? Grade A punya. Ini grade B. Oh ya, B. Sebab apa? Tak breakout bawah sini bang. Support ataupun neckline tak breakout. So kalau kata QM grade A ataupun inverted ataupun HNS grade A, okay, yang macam saya ajar dekat korang semua sebelum ini, ataupun pernah belajar, kalau kata QM sepatutnya okay, price turun ke paras sini dan membuat low dan membuat kenaikan, dan kejatuhan ini mesti kena pecah daripada ataupun mesti kena pecah ini apa? Kena pecah dia buat low kan. Dia kena pecah support yang terdekat lah, ataupun create satu lower ataupun dia pecah neckline. Leher dia lah dalam bahasa apa trading ni orang panggil neckline breakout lah. Kalau kata kita senang faham, pecah kawasan support terdekat. So ini adalah support yang terdekat. Kawasan ini mesti kena pecahkan. Baru ini barang boleh pergi jauh. Baru ini barang boleh pergi berapa pip sampai support sini. 500 pip dah boleh pergi. Okay, so bila tak pecah macam ni, jadi dia agak berisiko lah. Okay, untuk kita
entry. Okay, dia agak berisiko untuk kita entry. Tapi boleh dapat 50 pip, 60 pip, insyaAllah boleh dapat. Okay, melainkan price naik ini dalam bentuk compression, iaitu dia agak berisiko lah. Okay, jadi kita akan ambil sell ataupun risiko di paras sini, sell zone. Sell zone. Okay, jadi tanggapan ini boleh kita kategorikan sebagai SSR juga. Okay, so kita tunggu 1, 2, 3. Dan kita tunggu di pada sini untuk kita ambil risiko. Untuk kita sell di sini. Okay, so settle. Untuk GBP AUD, kita letak alarm dulu, dia masuk zone, kita balon. Settle, pergi GJ tak mau trade. GBP USD berapa? GBP USD. Dia dah breakout sideways. Lepas tu dia naik balik sampai ke nak mencari zone daily kat sini balik pula. Okay, so kita ambil risk kat sini lah gang. Kita ambil risk dekat sini. So saya draw balik dia punya pergerakan sikit. 1, 2, 3. Kat sini price naik garang ke ni kat sini ni compression. Takut boleh pecah ke tapi mungkin dia akan reject jugalah sikit. Okay, dia pada sini. Zone daily kan, mungkin dapat kot 40 pip, 50 pip, insyaAllah dapat. Okay, so settle GBP USD. Kita nak sell di paras sini. Kita pergi GBP share chef, tak mau. GBP NZD, GBP NZD, GBP NZD. Apa kita boleh buat dekat GN ni? GN ni saya rasa guna mapping minggu lepas dah kot untuk sell. Kalau kata nak mencari sell, kita guna mapping minggu lepas je. Tengok sikit. Kita pakai mapping minggu lepas je lah. Sebab kita punya buy zone dia dah running dah. Okay, dah running 160 pip. Sekarang ni kita tunggu sell lah. Kalau kata dia masuk atas ni, kita akan mencari sell. Okay, di paras sini. Sekejap ni saya jarakkan sikit bagi korang nampak price. Okay, settle. Okay, so ini adalah mapping dan analisis untuk GBP NZD. Untuk gold pula, apa khabar gold ni kan? Sekejap saya padam ini. Apa khabar gold ni kan? Okay, untuk gold punya movement, kalau korang perasan ini time frame weekly. Okay, time frame weekly. Kalau kata kita tarik draw trend line yang macam ni, macam dia bergerak dalam channel ni kan? Macam dia bergerak dalam channel ini. Jadi kalau kata nak sell, boleh geng, tak ada masalah. Kalau kata kita punya kepercayaan dia bergerak dalam bentuk channel ini, nak sell tak ada masalah. Tapi kalau kata nak sell, kita mesti mencari point of resistance lah. Okay, resistance. Jadi ini resistance yang pertama di paras tertinggi adalah di sini. Berapa pip zone ni? Sekejap. Tak apa, kejap lagi kita kecilkan tu. Yang kedua di paras H4, di paras sini. Kita kecilkan sini. Korang rasa kan dia boleh cari balik ke 2056 ni? 2056 ni dia boleh cari balik? Saya rasa kalau dia cari balik boleh ke atas, rasa. kalau dia cari atas sini balik kan, tapi sebelum dia naik atas sini takkan kau nak naik terus kan? Sabarlah kan, turunlah dulu kan kat paras sini balik ke kan? Sabar jap. Sebab apa? Dekat area sini kita boleh membuat buy area tau dekat area sini, di paras-paras sini ni. Tapi saya tarik zone, saya jumpa kat sini je yang paling selamat lah untuk masuk. Ini satu. Lepas tu kat area sini ada satu lagi kat area sini, tapi saya tak nak ambil kat sini. Saya tak nak ambil kat sini. Saya tanda dua sini, antara dua tempat ni lah. Okay, untuk mencari buy. Okay, untuk mencari buy. Jadi kalau sekarang nak sell boleh ke? Saya rasa boleh je, tak ada masalah.
Berapa pip zone ni? 70 pip besar ya. Jap, kecil sikit. Oh, kalau macam ni punya H1, kita ambil base dia kat sini je. Base sini saja. Okay, berapa pip sekarang? 40 pip should be okay. Okay, so kenaikan untuk minggu ni kemungkinan price boleh sampai kat sini geng, 2056, 2052. Tapi sebelum price tembak ke atas, kita minta dia buat offer dululah kat kita ni, trader-trader kecilan ni, okay, bisnes kecil-kecilan kita ni, okay, sampailah dulu di paras-paras ni untuk kita membuat entry kan. Kalau dia terus naik agak susah lah untuk kita membuat entry kawan-kawan. Okay, sebab price dah dekat atas. Bila price dekat atas, takkan kita nak buy high di area sini kan. Kalau kata kita nak buy, mesti kita cari kawasan-kawasan support yang berdekatan untuk kita mencari buy. Jadi kalau kata nak sell, saya rasa boleh, tak ada masalah. 2018 2013. So ini zone dia 2022, sorry, 2002 1996. Ni saya kecilkan sikit ya, sini. Oi, macam mana semut ada kat sini? 2001. Saya kecilkan sikit sebab shadow dia panjang kat sini. Okay, so kalau kata kita beranggapan yang price bergerak dalam channel, maka kita boleh ambil risiko untuk kita sell kan. Okay, kita boleh ambil risiko untuk kita sell. Dan sell ni sampai mana? Kemungkinan sampai di paras-paras sini lah. Okay, mungkin di paras-paras sini ataupun dia gerak 50 pip ke 40 pip ke, kita angkat dia lah sebab hari ni tak ada entry lagi ni. Korang rasa boleh instant sell tak sekarang? Rasa-rasa boleh instant sell lah. Kalau ramai nak teman, saya tekan sama-sama. Kalau tak mau teman, kita entry esok. Saya dah tekan rasa 2034 ni. Oh, dah tekan sell. Betul-betul. Saya tekan sell 2034. Oh. Saya pun dah tekan sir. Oh, kau tak ajar ya. Saya lagi dekat kawasan 35 lagi. Oh, kau tak ajar aku ya. Kita share sikit Ini naik cat bogel lah, tak ada entry. Sikit lah, kita masuk sikit. Berapa sen dah tengok? 10 sen baru. Kita genapkan 30 sen. Equity berapa tu? Equity berapa 280. Dah lah ni kot. Berapa sen dah? 15 sen dulu lah 15 sen dulu. Dia naik atas sikit, kita tambah lagi. Okay, so kita berbalik kepada kita punya analisis. Okay, kita punya analisis. So kita punya jangkaan kawan-kawan, kita punya jangkaan dia boleh naik sampai 2056. Tapi sebelum dia naik tu, kat sini sebenarnya ada zone kan. Kat sini ada zone. Kat kawasan breakout ni ada zone tau. Ada zone. Ni zone breakout dia lah. Yang price membuat kenaikan kat sini sampai kat sini dalam 50 pip ni ada zone BO. Zone BO ni price dah ambil lah. Tapi kalau kata kita tarik Fibo, ni Fibo kan. Sorry, ni bukan Fibo. Okay, kalau tarik Fibo, kawasan sini menjadi kawasan penanda arah juga yang ada line Fibo ni. Okay, sini pun ada kawasan zone juga. Tapi zone sini bila saya tengok-tengok kan, bila saya tengok-tengok dia macam tak clear lah untuk saya ambil risiko. Tapi zone ini boleh diguna pakai. Tapi bila saya tak yakin dengan saya punya zone kan, saya akan buat apa? Saya akan tarik Fibo macam tadi, lepas tu saya akan tarik zone ni sampai ke belakang. Tengok ada apa-apa tak? Tak ada apa-apa geng. Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Kalau kata dia terjadi dekat paras-paras paras-paras sini, sedap lah juga kan. Paras-paras sini ke, kat sini banyaklah kawasan-kawasan harga berinteraksi kan, nampak? Kalau kita tarik sampai belakang, nampak? Handsome je, nampak? Ada support kat sini, ada support kat sini, ada support, ada support, ada support, ada support, ada support, ada support, ada support kan? Ada support. Jadi cantik lah. Okay, lepas ni korang boleh pakai saya punya cara ni jugalah. Okay, kalau kata zone tak yakin, tarikkan zone tu sampai belakang.
Tengok ada apa-apa tak? Nampak sini ada resistance. Ada resistance kat sini kan. Kat sini ada tempat yang breakout. Kat sini ada point off. Demand area. Jadi kita boleh ambil ini. Okay. Korang boleh guna ke cara ni lah. Ni base kecil lah. Base kecil ni. Dah biru tu ke? Dah biru dah tu. Ya ke? Berapa sen? Oh, dah $7 lah. Isnin, baru Isnin. Sabar. Okay. Okay. So, ini analisis saya untuk gold ataupun analisis saya punya pandangan dekat gold yang di mana menjagakan price akan membuat kenaikan, tapi sebelum price membuat kenaikan, dekat sini kita ada satu channel, okay, dan mungkin channel ini price akan respect lah, okay. So, perumpamaan market yang saya beranggapan seperti inilah yang mungkin berlaku dekat gold, okay. Senario 1 dan ini adalah senario yang kedua, possible movement, okay. Ni tak lawa lah, saya pakai macam bentuk Nike je lah handsome sikit mana. Ni ke? Tak lawa lah. Saya buat macam ni je. Satu. Dua. Pada sini. Okay, settle. Okay, so ni analisis untuk hari ini punya atau besok sekali boleh pakai. Okay, selagi tak ada apa-apa breakout yang berlaku, just stick dengan kita punya analisis. Kalau kata ada breakout berlaku nanti, saya akan update lah analisis seperti biasa. So sekarang ni saya buka ruangan komen. Kalau kata kawan-kawan ada apa-apa nak tanya ataupun kurang setuju dengan saya punya analisis ke apa kan, ataupun nak tanya suruh analisis apa-apa pair ke, boleh tulis dekat ruangan komen dekat sini lah. Jadi saya boleh berinteraksi dengan kawan-kawan semua. Hayun saja Abang Faiz Zafwan. Nama macam Aidil Zafwan So ada apa-apa kawan-kawan nak tanya saya berkenaan dengan analisis ataupun apa-apa pair ke, ataupun nak tanya apa-apalah about layering ke apa kan, tanyalah sekarang. Aku bukan suruh kau tanya scammer Malaun. Hanat betul lah dia ni. Kejap-kejap kau masuk. Kejap-kejap kau masuk Kejap-kejap kau masuk. Dia buat orang berdosa je tau, scammer ni tau. Aduh hai. Antak sir, tengokkan AUD Canada. Sir apa masuk order block? Order block ku PO order kan? PO order ataupun macam bookmap tu bookmap. Order block. Order block tu rock block lah. Dia order block tu dia ICT midterm lah. Order block. AUD Canada. Siapa yang tanya AUD Canada tadi? AUD Canada. Ini pair orang tua tau. Kau nak trade ke pair orang tua ni? Dah gerak perlahan. Satu hari gerak berapa pip tengok. Satu hari dia gerak berapa pip. Satu hari gerak 26 pip pun kau nak trade. Satu hari dia gerak 26 pip pun kau nak trade. 25 pip dia gerak satu hari. Pair orang tua ni tau. Pair pencen orang panggil. Ini pair TP 5 pip ke apa? Pair pencen, jangan trade lah. Pair pencen. Okay, so saya rasa kalau kawan-kawan tak ada apa-apa lagi nak tanya, okay, nanti kawan-kawan boleh tanya saya di dalam grup lah. Okay, boleh tanya saya di dalam grup. Mana-mana kawan-kawan yang tak ada lagi dalam grup, nanti boleh PM saya punya admin lah untuk masuk. Okay, so itu saja daripada saya guys. Terima kasih meluangkan masa korang untuk join kita punya live analysis. Sesiapa yang nak recap nanti, saya akan post video analisis ni dekat YouTube lah dan saya akan kasih link dia besok. Okay, so itu saja daripada saya gang. Bye-bye. Assalamualaikum. Semoga kita semua dipermudahkan rezeki dan dimewahkan rezeki pada minggu ni. Amin. Bye bye geng. Assalamualaikum. Salam. Ayun.